करताल काबा अन्या कारना कितना बनाता हंचो समुआ चीता चीता बुकन का चीता दी चिपता तुहन यंग कुआसा आगर सलीम मनिंता पदा समा kau tanamkan rasa benci oh bila kau insan bijaksana dalam menilai cita manusia ku rasa sama kehendak kita ingin hidup bahagia kita dicipta Tuhan yang kuasa agar saling menyinta pada sesamanya janganlah kau tanamkan rasa benci oh bila kau insan bijaksana Oh, tunjukkanlah sifat mulia.